Majlis Tertinggi ambil maklum bahawa hanya mereka tertentu yang ternama dalam laporan tersebut telah pun disebutkan dalam laporan. Ini bererti bahawa secara langsung 1MDB tidak terlibat dalam laporan tersebut. Dalam erti kata, tidak ada aset 1MDB di Amerika Syarikat. Bererti bahawa secara langsung 1MDB tidak ternama dalam senarai tersebut. Kita juga telah ambil maklum bahawa 1MDB tidak diminta apa-apa maklumat. Bererti bahawa DOJ tidak merujuk pada 1MDB, jadi laporan tersebut tidak mengandungi apa-apa penjelasan daripada 1MDB. I don't want to speculate. I think we have some what we call opinion about it, but I wouldn't want to speculate publicly.